Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Bersama saya Nur Azir Abdul Kadir dalam Buletin UKAS edisi 8 malam 29 Februari 2020. Memulakan edisi 8 malam hari ini, berita terkini dari Istana Negara yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan melantik Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8. Dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh Datuk Pengelola Vijaya Diraja, Datuk Ahmad Fadil Shamsuddin, istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri akan diadakan esok 1 Mac 2020. Menurut Fadil lagi, keputusan ini yang dibuat adalah berdasarkan representasi dari semua pimpinan wakil politik dan Yang di-Pertuan Agong bertitah pelantikan Perdana Menteri tidak boleh dilengahkan lagi. Krisis politik yang melanda sejak baru-baru ini dianggap selesai dengan pelantikan Perdana Menteri ini kerana Malaysia memerlukan hala tuju dan pimpinan yang baik untuk kepentingan rakyat. Sementara itu, GPS tidak akan terburu-buru membuat keputusan susulan pergolakan politik tanah air ketika ini. Itu tegas Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohri bintu Datuk Abang Haji Oping. Cara pertama ialah utama itu. Kita nak menyelamatkan Malaysia. Bagi kita, kita tidak ada kepentingan di sana. Kerana saya nampak bahawa kedua-dua kumpulan ini hanya bercakap mengenai dengan power, tapi tidak menyenangkan rakyat. Dengan rakyat sekarang ini nampaknya tidak. Rakyat pun rasa apa yang berlaku sementara itu. Beliau memberi respon demikian ketika ditemubual wartawan berikutan kenyataan pengerusi DAP Sarawak Chong Chien Jen yang menyatakan kesediaan DAP Sarawak untuk bekerjasama dengan GPS demi kepentingan nasional. Beliau turut memberitahu bahawa keputusan berkaitan perkara tersebut akan diketahui selepas mesyuarat GPS yang akan diadakan di Kuala Lumpur esok. Jadi kita dalam GPS, kita mementingkan rakyat dahulu. Dan apa-apa keputusan yang kita buat, saya bersama dengan rakan saya dalam GPS. Kita ada mempunyai mesyuarat esok. Di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur. Dan kita akan buat keputusan untuk kepentingan negara. Bukan untuk kepentingan kaum-kaum ataupun puak-puak. Bukan kaum dan puak. Terdahulu, beliau telah merasmikan Majlis Pelancaran GPS Zon 12A1 di tapak Pesta Apau Koyan Sungai Asap pada Sabtu. Berita baik untuk penduduk Murum dan Belaga. Penduduk Murum dan Belaga bakal menikmati pembangunan berterusan melalui Upper Rajang Development Agency UDA. Peruntukan 1.5 bilion akan ditambah kerajaan negeri bagi pembangunan di bawah UDA untuk masyarakat di Murum dan Belaga. Kita telah tubuhkan UDA di bawah Tan Sri Dato' Ahmad James Masing sebagai pengerusi dan ahli-ahli yang berhormat di kawasan ini. Dan kita beri 1.5 bilion 2 tahun. Dalam masa 2 tahun, kita bangunkan projek yang berharga 1.5 bilion di kawasan UDA. Selepas 2 tahun tentulah tambah. Si kena dahnya 1.5 bilion only. Ia akan continue. We will continue dan kita akan tambah peruntukannya. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Majlis Pelancaran GPS Zon A1 Belaga Murum. Dalam pada itu, Datuk Patinggi Abang Joe yakin bahagian pentadbiran negeri akan mengkaji sebaiknya permohonan daripada ADUN Belaga Datuk Liwan Lagang bagi menaik taraf daerah Belaga ke taraf bahagian. Datuk Patinggi Abang Joe turut meluluskan peruntukan pembinaan jalan-jalan kecil sebanyak RM20 juta untuk menghubungkan 9 buah rumah panjang bagi sepanjang jalan menjawah ke Pekan Belaga. Butirannya adalah seperti berikut. Wartawan Buletin UKAS di Belaga ada laporannya. Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Hari ini 29 Februari 2020,
tahun lompat. Agak istimewa umpama kita memiliki satu lagi lebihan hari berbanding tahun sebelumnya. Begitu jugalah istimewanya tarikh ini bagi penduduk di Sungai Asap yang meraihkan ketibaan Datuk Patinggi Abang Jo. Meluangkan masa melawat 21 unit Pondok Umar Belur yang telah siap pada Oktober 2019, beliau turut menyaksikan penyampaian geran usahawan dan geran warta payung rumah. Dalam pada itu, pelbagai projek yang telah selesai dan sedang dilaksanakan di Murum dan Belaga bakal dinikmati oleh seluruh penduduk Murum dan Belaga. Siapa tahu Belaga bakal menjadi satu daerah penuh tidak lama lagi dengan bekalan air dan elektrik serta internet yang menyeluruh mendukung aspirasi kerajaan negeri menuju status negeri termaju menjelang tahun 2030. Saya Nurul Atika Hassan melaporkan dari Tapak Pesta Apau Koyan, Belaga. Seterusnya kita ke perkembangan pengangkutan. Program perkhidmatan bas sekolah percuma yang akan dilaksanakan di Kuching bermula pada April ini bakal memberi manfaat kepada 144,000 orang pelajar. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata, inisiatif daripada kerajaan negeri itu akan turut diperluaskan di bandaraya lain selepas ini. This initiative has also been announced by Yang Amat Berhormat Chief Minister during the DUN sitting in November 2019. The implementation of this program will take off. We have a plan to take it off in April. A free school bus aims to provide a convenient travelling mode back and forth to school. Furthermore, it will help to lessen the burden, especially the low-income families in urban areas, in meeting the cost of transportation to school. Ultimately, as an alternative mode of transportation, this service will also help to ease traffic congestion in the city area. And later, this initiative will be introduced to other cities, such as Miri, Cebu and Bintulu. Beliau berkata demikian semasa taklimat mengenai program perkhidmatan bas sekolah percuma di Kuching pada Sabtu. Jelas beliau, Yayasan Sarawak telah dilantik untuk melaksanakan program tersebut dan banyak sudut perlu dilihat sebelum ianya bermula. Yayasan Sarawak has been given the task to implement this. And I like to know they have been working very hard. Sebab itu, sebelum dia kita dengar taklimat, kita mau tahu apa kerja-kerja mereka telah buat, semua yang terlibat kerja. Ini bukan senang kerana ini adalah sesuatu inisiatif yang baru yang belum pernah dilaksanakan. Maka kita memerlukan buat kajian dan jumpa semua berkenaan dan kita cari sistem bagaimana sistem ini boleh dilaksanakan. Dalam pada itu, Lee Kim Shin berkata kerajaan akan terus mengemaskinikan program tersebut termasuk menyediakan kemudahan yang sepatutnya. Setakat ini, terdapat 18 zon dan 21 laluan telah dikenal pasti dengan 32 bas menyediakan perkhidmatan tersebut ke 32 buah sekolah. Beralih kepada isu sekolah. Keresahan ibu bapa dan guru serta murid-murid sekolah kebangsaan SK Ulu Segan mengenai banjir yang sering berlaku di sekolah tersebut dijangka reda apabila projek pembinaan semula bangunan sekolah tersebut telah diluluskan Ketua Menteri Sarawak. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Datuk Haji Talib Zulfilip memaklumkan pembinaan sekolah itu dijangka siap pada Januari 2021. Sehingga kini kerja-kerja pembinaannya telah mencatat 35%, iaitu kurang 3% daripada jadual asal dan dijangka siap pada 14 Februari 2021. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis taklimat dan lawatan ke tapak pembinaan SK Ulu Segan Bintulu pada Jumaat. Datuk Haji Talib juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jepak berkata, apabila siap nanti SK Ulu Segan akan mempunyai keperluan pembelajaran yang terkini dan lengkap. Dari Kuching kita ke perkembangan di Betong. Setiap pengambilan balik tanah yang digunakan bagi tujuan pembangunan oleh kerajaan negeri akan dibayar pampasan mengikut peruntukan undang-undang. Adun Layar Gerard Rentap Jabu berkata, bayaran pampasan tanah yang dilakukan membuktikan bahawa kerajaan negeri tidak merampas tanah seperti yang didakwa oleh pihak tertentu. Jelasnya, kerajaan negeri membayar pampasan dengan adil dan munasabah kepada pemilik tanah selaras dengan peruntukan sedia ada dalam Kanun Tanah Negeri Bab 81 dan Perkara 13 Perlembagaan Persekutuan.
Beliau berkata demikian semasa majlis penyampaian cek pampasan tanah projek rakyat bagi projek rakyat tahun 2019 di Betung pada Jumaat. Dalam majlis tersebut, Garrett telah menyerahkan cek pampasan berjumlah RM8.3 juta ringgit kepada 144 pemilik tanah yang terlibat dalam tiga projek. Antara projek tersebut adalah seperti yang tertera. Sekian Buletin UKAS edisi 8 malam bersama saya Nur Azir Abdul Kadir dan kru penerbitan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melalui Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.